Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah di atas nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat kesihatan, nikmat kelapangan, nikmat Allah berikan kita nyawa yang masih lagi kita berada pada hari ini. Dan insya-Allah para jemaah, di sini saya ingin kongsi sedikit yang mana dalam firman Allah dalam surah Al-Fatir ayat ke-29 dengan 23, Allah telah berfirman pada auzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurus syakur. Dalam ayat ini kalau kita lihat dalam surah Al-Fatir ayat ke-29 hingga 30, Allah telah berfirman di dalam Al-Quran, maknanya sesungguhnya orang-orang yang membaca kitab Allah, iaitu Al-Quran, dan mendirikan salat serta membayar ataupun mengeluarkan sebahagian harta yang telah kami rezekikan kepada mereka, baik cara bersembunyi-sembunyi maupun cara berterang-terangan, adalah mereka itu mengharapkan apa? Mengharapkan dari Tuhannya suatu perniagaan yang tidak akan merugikan pada mereka, supaya Allah menyempurnakan pahala mereka dan menambah kurniaannya. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha berterima kasih atau memberi nikmat dan pahala kepada hamba-hambanya. Dalam ayat ini kalau kita lihat saudara-saudara, saya nak tekankan di sini keutamaan orang yang membaca kitab Allah. Di sini banyak kalau kita lihat dikatakan orang baca kitab Allah, melaksanakan solat, mengeluarkan zakat atau mengeluarkan harta dengan cara bersembunyi-sembunyi dan berterang-terangan. Mereka mengharapkan apa? Mereka mengharapkan perniagaan yang tak merugikan mereka. Okey, di sini Allah akan membalasnya. Tapi pada ayat ini saya nak kupas sedikit tentang mereka yang dikatakan innal ladzina yatlu kitaballah, mereka yang membaca kitab-kitab Allah, yakni Al-Quran. Sebab tu kalau kita lihat dalam hadis, khairukum man ta'allamul Quran wa 'allamahu, sebaik-baik mereka orang yang membaca Quran atau belajar Quran dan mengajar Quran kepada orang lain. Itu sebaik-baik mereka. Jadi ayat ini mendorong kita untuk digalakkan untuk kita membaca Al-Quran. Kenapa? Kenapa Al-Quran? Sebab dia adalah wahyu Allah yang telah diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah dan terus pada kita. Itu adalah salah satu mukjizat yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini hadis saya akan menekankan kelebihan orang yang baca Quran. Dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, dan berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa Rasulullah berkata? Man kana yarju liqa Allah falyukrim ahlallah. Dikatakan dalam hadis, barang siapa yang mengharapkan bertemunya dengan Allah di akhirat, maka hendaklah dia memuliakan ahlinya, yakni ahli Allah. Qila ya Rasulullah, hal lillahi azza wa jalla ahl. Dan apabila Rasulullah berkata pada itu, para sahabat berkata, adakah Allah mempunyai ahlinya? Para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW. Beliau menjawab, qala na'am. Kata Rasulullah, ya, betul, ada. Kata Rasulullah. Qila man hum ya Rasulullah. Maka sahabat bertanya, siapa mereka ya Rasulullah, ahli Allah ni di dunia ni, tak tahu. Okey. Qala, berkata Rasulullah, ahlullah fid dunya alladzina yaqra'una al-Quran. Dan dikatakan Rasulullah bahawasanya
ahli Allah atau ahlinya Allah di dunia ini adalah orang-orang yang selalu membaca Al-Quran. Dan dikatakan sambungan hadis ni, dikatakan apa? Ala man akramahum faqad akramahullahu wa a'tahullahu al-jannah. Dan dikatakan, ketahuilah, barang siapa yang memuliakan ahlullah, yakni ahli Al-Quran, maka sesungguhnya dia akan dimuliakan oleh Allah Ta'ala dan diberikan pada mereka syurga, kerana dia memuliakan ahli Al-Quran. Kita tak Allah, kadang-kadang orang cakap Allah baca Quran aksen je ni semua, nak tunjuk-tunjuk. Tidak. Kalau dia baca Quran, kita memuliakan dia, kita menghormati dia, kita menunjukkan kebaikan pada dia, insya-Allah. Dikatakan oleh Allah, siapa yang muliakan ahli Quran, Allah akan muliakan dia dan Allah akan berikan dia syurga. Itu yang dijanjikan. Dalam hadis sambungan, wa man ahanahum faqad ahanallah faqad ahanahullah wa adkhalahu an-nar. Dan barang siapa menghina ahli Al-Quran, dan Allah akan menghina dia dan Allah akan memasukkan dia ke api neraka. Ya Abul Hurairah, ma indallahi ahadukum akramu min hamilil Quran, kata Rasulullah SAW. Wahai Abu Hurairah. Siapa ni Abu Hurairah? Para sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Rasulullah SAW. Abu Hurairah kata Rasulullah, wahai Abdullah, tidak ada di sisi Allah orang yang lebih mulia daripada pengajar Al-Quran. Nampak? Orang yang paling mulia, khairukum man ta'allamul Quran wa 'allamahu. Hadis yang lain. Ya Abu Hurairah, tiada yang paling mulia di sisi Allah. Bukan orang tu kaya, bukan orang tu ada PhD, bukan orang tu doktor, bukan orang tu. Kalau mereka tu semua ahli Al-Quran, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, sesungguhnya dikatakan dalam hadis yang lain, ala wa inna hamilul Quran indallahi akramu min kulli ahadin illa anbiya. Okey, dalam cerita, sesungguhnya orang-orang yang mengajarkan Al-Quran itu di sisi Allah lebih mulia dari sesiapa pun kecuali para Nabi. Maknanya dia mulia di sesiapa. Nabi dah tentulah dimuliakan oleh Allah. Jadi kita lihat, begitulah nikmat orang yang mengajar Al-Quran. Walaupun dia mengajar Al-Quran alif, ba, ta, sa, atau kaedah ikra, kaedah qiraati, abada saja, alhamdulillah, dia akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mengikut hadis yang kita baca tadi. Sebab tu kita jangan menghina orang yang membaca Al-Quran, walaupun dia ajar dengan kaedah lama. Apa kaedah? Yang kaedah barqi ke, kaedah qiraati ke, kaedah ikra ke, apa kaedah yang diajarkan oleh orang yang mengajar Al-Quran, tapi dimuliakan oleh Allah. Kerana apa? Kerana mereka adalah apa? Adalah ahlullah Subhanahu wa ta'ala, ahli Allah, keluarga Allah. Okay? Sebab tu kalau kita lihat dalam hadis lain yang mengatakan tentang Al-Quran, okay, dikatakan masalul mu'minun alladzina yaqra'ul Quran kamasalil utrujah rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun. Hadis panjang, tak apa kita baca dia. Wa masalul mu'minin alladzina la yaqra'ul Quran kamasalit tamr la riha laha wa ta'muha hulwun. Wa masalul munafiqi wa masalul munafiq alladzina yaqra'ul Quran kamasali raihanah rihuha tayyib wa ta'muha mur. Wa masalul munafiq alladzina la yaqra'ul Quran kamasali khanzalah laisa laha rih wa ta'muha mur. Hadis ni kalau kita lihat, Rasulullah bersabda kan, orang mukmin yang membaca Al-Quran, dia perumpamakan harumnya ibarat buah apa? Dikatakan salah satu buah utrujah. Utrujah yang dalam bahasa Arab dah, ya. Yang dikata buah itu yang harum baunya dan lazat rasanya.
maknanya orang mukmin yang membaca. Okey, dan orang mukmin yang tidak dapat membaca Al-Quran itu seperti buah kurma, at-tamr. Okey, dikatakan tidak berbau tetapi rasanya amatlah manis. Diperumpamakan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran. Dan orang munafik yang membaca Al-Quran itu seperti dikatakan orang munafik yang membaca Al-Quran seperti raihana. Okey, raihana sebuah pohon yang namanya raihana. Pohon yang berbunga harum tapi pahit dikatakan. Yang baunya enak sedangkan rasanya amat pahit. Itu raihana, bukan raihan, raihana. Okey. Dan orang mukmin yang tidak dapat membaca Al-Quran atau tidak membaca orang munafik yang tidak dapat membaca Al-Quran itu ibaratkan khanzalah. Okey. Khanzalah dikatakan buah labu yang pahit, tidak berbau dan rasanya pahit. Okey, dikatakan buah khanzalah, dikatakan labu. Tak betul ke tidak? Allah lah, khanzalah tu dalam bahasa Arab barangkali labu lah, tapi tak berlabu kalau makan manis ada. Tapi tak apa, yang penting khanzalah ni dia pahit baunya, bau dia tidak berbau tapi rasanya amatlah pahit. Jadi kita lihat, kita itu salah sedikit sebanyak orang yang dikatakan membaca Al-Quran dan dikatakan dinaikkan oleh Allah martabat dan diperumpamakan seperti bau-bau yang tadilah yang kita telah kupaskan. Jadi kita lihat di sini, semoga dengan sedikit pembacaan pengupasan kita tentang keutamaan orang baca Quran mendorong kita untuk terus membaca Al-Quran tiap-tiap hari. Bukanlah Ramadan dah lepas kita tak baca, kita akan membaca insya-Allah. Okey, untuk memberikan kita semangat, suatu semangat, kita menaikkan semangat kita untuk menguatkan diri kita untuk kita membaca Al-Quranul Karim. InsyaAllah semoga bermanfaat dengan tazkirah sedikit ini. Yang baik datang pada Allah, yang kurang baik datang pada diri saya dan kelemahan saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.